arwah kami telah mendapati Encik Izzah Sahab telah mengeluarkan kenyataan-kenyataan fitnah terhadap dia. Okey, yang pertama sekali saya baca, ini adalah kata-kata daripada Encik Izzah Sahab sendiri. Okey, cerita kes Rozaimi ini, saya bukan jenis yang duduk baik-baik, saya datang, saya marah. Sebenarnya ceritanya begini, kesnya begini, sebab cerita ini benar ya. Saya terima satu panggilan, panggilan itu, panggilan telefon. Bos Zam, Encik Zam, ada pemain kita nak boykot, tak nak main bola di Sabah. Encik Zam, pemain bola kita plan nak boykot sebab dapat gaji sikit, diorang tak nak gaji sikit sebab diorang bukan kerja mingguan. Diorang nak gaji penuh. Masa tu lebih kurang dalam 10 atau 11 ribu bulan. Jadi lepas tu bila saya terima, pemain nak pulangkan duit, nak pulangkan balik duit. Okey, kaunter dah lah susah nak beri duit. Dapat duit kita bagi kepada player. Player kata nak pulang balik, nak penuh dan tak nak main di Sabah. Jadi kaunter saya call dan